Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Nama Datin N. Ngasri sudah tidak asing lagi bagi peminat hiburan tanah air kita. Dia yang merupakan seorang pelakon sejak kecil sering membintangi pelbagai jenis drama yang ditayangkan di kaca televisyen. Sejak dari kecil N. membintangi siri kegemaran ramai, Cili Padi bersama beberapa barisan pelakon lain yang berbakat. Banyak drama yang dilakonkan olehnya antaranya ialah siri drama Dunia Baru yang mendapat sambutan hangat satu ketika dahulu. Drama bersiri Dunia Baru itu turut dibintangi oleh Sherry Ibrahim, Eliana, Pierre Andre dan barisan pelakon muda yang lain ketika itu. Baru-baru ini, tular satu perkongsian di laman sosial Instagram apabila Datin N. Ngasri dilihat telah datang melawat isteri kepada bekas suaminya yang baru saja bersalin seorang bayi perempuan. Walaupun telah berpisah dengan Abdul Wafi Hassan, Datin N. Ngasri dilihat masih menjalin hubungan baik dengan keluarga bekas suaminya itu. Keakraban dan hubungan baik itu dilihat sebagai sesuatu yang murni dan boleh dicontohi peminatnya. Terdahulu, Datin N. Ngasri sah bercerai satu secara rasmi dengan Wafi pada 25 Mac 2010 yang lalu. Menerusi perkahwinan pertama itu, mereka dikurniakan tiga orang cahaya mata iaitu Abdul Waritz, Abdul Wafri dan Nazarah Afrozah. Selepas berpisah, Datin N. Ngasri telah berkahwin dengan Datuk Sumali Reduan sehingga kini. Datin N. Ngasri juga sering dilihat berkongsi foto bahagia keluarganya menerusi laman sosial Instagramnya buat tatapan peminatnya. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.